Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi mini burnt cheesecake dengan menggunakan blender je. Okey, jom. Okey, first Cabi guna sebanyak 250 gram cream cheese dari Tatura, 125 gram whipping cream, setengah cawan gula kester, 1 biji telur, 1 sudu besar tepung gandum, sedikit vanila dan juga 1 sudu kecil perahan lemon. Okey, kita ambil blender dan kita akan masukkan cream cheese kita dulu dan kita blend bersama dengan gula dulu. Kita masukkan gula dan kita blend sampai dia sebati lah. Okey, apabila dah nampak sebati, kita masukkan whipping cream dan kita masukkan ke semua bahan-bahan tadi. Resepi ni paling senang, paling mudah, paling cepat nak buat. Okey, kita masukkan tepung gandum. Kita masukkan telur. Masukkan sedikit asam vanila dan juga perahan lemon. Dan kita blend ke semuanya sampai dia kembang, sampai dia gebung. Okey, apabila dah siap blend, ini hasil dia. Senang saja. Sesiapa pun boleh buat. Okey, kita ambil loyang. Cabi guna loyang yang ada di rumah Cabi, loyang ni lah. Dan kita ambil paper cup. Dan susun di dalam loyang tu. Kita just tuang sahaja bahan-bahan tadi ke dalam acuan kita. Cabi tuang hampir penuh lah. Sebab apa? Waktu kita nak bakar nanti, adunan tu dia akan kembang sekejap tau. Lepas tu dia akan turun. Dia jadi mampat. Jadi tak salah kalau kita nak penuhkan cup kita tu. Okey, apabila kita dah isi penuh tu, kita hentak-hentak untuk hilangkan buih-buih dia. Buih-buih kecil tu. Dan kita bakar selama setengah jam ataupun 30 minit. Api 150 darjah Celsius. Ikut oven masing-masing. Alhamdulillah, dah pun siap. Inilah hasilnya. Selamat mencuba.